Okay guys, sekarang kita berada di paddock untuk jentera-jentera perang, jentera-jentera perlumbaan. Okay, kita tengok sambung yang tadi, sambung video yang sebelum ni. Okay, ini jentera-jentera padu. Daripada tim mana bang? Ha? Daripada tim mana? Daripada tim Ma'in Motor. Ma'in Motor eh? Motor Kedah. Kedah? Oh ya. Terbaik orang Kedah. Oh, okay. Support abang idola. Okay guys, kat atas ni ada sprint test lagi sebiji. Oh ni abang idola kita jumpa lagi. Terbaik bang. Ha? Kita tunggu abang ni. Belum lagi. Ada dijemput DJ. Baik memang panas tak apa bang. Duduk bawah kamera. Oh dekon terbaik. Kereta ni banyak eh. Bantu masa banjir. Terbaik. Assalamualaikum bang. Agak gambar sikit motor King. Ambil masa dah apa? Tak apalah. Sebab dia nak rakam semua ni. Tak apa kan, takut tercicir kasihan tak. Bagi semua masuk. Buat kenangan. Game daripada mana bang? Ha? Dari tim mana bang? Dari Tengganu. Tengganu? Okey, orang Tengganu memang terbaik. Mesin padu-padu Tengganu. Okey, boleh support ni abang niaga eh. Abang-abang sini niaga. Abang-abang nak boleh datang ke abang ni. Jadi KCDT tengok yang kat belah luar ada GSM Racing dengan Gupetan. Rupa-rupanya kat sini pun ada ada orang jual-jual ni. Ingat untuk parking motor spin lah. Jadi ada, jadi sahabat boleh support. Sahabat boleh keliling ni. Memang ramai. Takat ni paling ramai kat sini lah. KCDT tengok. Jadi ini adalah ilmu baru. Jadi kita boleh support abang yang sensor ni. Dia jual macam-macam untuk alat berhenti merokok eh. Bagus ni. Balancer untuk motor mana bang? Nasi. Aduh. Tak apa tak apa, faham faham. Tayan je, relax relax. Oh, siapa punya kedai sini? Oh, abang punya? Saya nak tanya pakar. Abang punya sistem kan, kalau kita nak masuk ke Honda EFI, kita nak masuk handle yang kepak macam RZ kan, kita nak pakai, kita nak pakai T apa kan? Kita pakai T SC. T SC? Mana? Habis, kita habis. Mana kita tak nak pakai jenis macam ni? Kita pakai jenis macam kepak tau. Kita pakai macam mana? Kau bubik? Dia tahu. Ya. Biasa kita pakai fork apa-apa ya, panjang kan. Mana kita bubuh je lah. Hurricane. Apa? Honda Hurricane. Honda Hurricane. T dia. Boleh masuk ke bang? Boleh. Saya punya body alloy eh. IA5 punya. IA5 body alloy. Ha. Sama kan? Cari yang custom. Cari yang custom. Jadi masa konsilmu kan? Oh, semoga berjaya. Abang yang terbaik kongsi ilmu. Okay, semoga bermanfaat. Good luck. Kita di motor sprint idola-idola terpadu Okey. Satu kali. Okey satu kali. Ni tim apa bang? Macam artis ni saya tengok. Semua buat artis. Abang lagi artis. Tak ada lah, saya biasa. Sama je kita. Tim apa bang? Nama? Simbai Bapak.
Apa? Baju. Misi my bapa. Misi my bapa. Oh. Daripada mana? Daripada mana, bang? Daripada KL. Daripada KL. Ha? Pada KL Rawa, Selangor. Ada Facebook ke apa? Ada misi my bapa. Okey, jadi boleh support. Oh, ada GT Nine sama. Ada sponsor itu minyak dia padu. Okey, terbaik. Good luck. Okey. Okey. Layannya, bang. Layannya, tak apa. Hiburan. Bang. Amin. Ya Allah, ya Rasulullah. Kau berilah kejayaan kepada abang-abang idola. Thank you, bang. Thank you. Okey. Andai kata kalah, tu besok dia nak bagi kemenangan lagi. Tak dapat sini, dapat tempat lain. Eh, janji usaha. Okay, good luck. Team apa ni? No. Daripada mana, bang? Kedah. Terbaik, orang Kedah. Thank you, bang. Okay. Okay, bye. Okay, ni abang-abang idola kita yang bertungkul lumus menyiapkan motor padu. Tim apa ni, bang? Tim apa? Tim SMK Akok Suzuka Racing. Daripada mana, bang? Perlis. Perlis. Okey, terbaik. Kita doa abang ni berjaya, motor memang padu. Ya, boleh. Okey. Motor elok. Sini. Okay guys, sekarang kita berada tim apa ni, bang? NSP. Daripada mana, bang? Bentong, Pahang. Bentong, terbaik. Sama, Pahang. Okay. Jengka, Bandar Pusat. Balik aja, bang. Okay, sama, bang. Ni, bang. Ni pomen, bang. Seti kat temeluh selalu, bang. Oh, seti kat temeluh? Ni pomen dia, bang. Oh, ni pomen dia? Bang, saya sikit, bang. Terbaik. Dia sakit pergi-pergi, bang. Oh. Dia sampai pergi 6, kan? Pergi dia. Start sikit. Belanja start. Okay, belanja start. Boleh. Support orang Pahang. Rider. Semua support. Rider. Okay, rider handsome, kan? Macam ni, muka apa ni? Yang seram ni. Ada gaya. Okay, abang belanja start ni. Daripada Bentong, Janji ada lingan. Okay, good luck semua. Okay, semoga berjaya. Memang boleh pergi-pergi. Okay, joki hati-hati. Okay. Dia masih tu. Oh, idola. Daripada mana? Selatan. Melaka. Terbaik, Om Melaka. Baik. Wah, warm up sikit tayar ataupun nak beli datang ke pasir. Tayar, eh? Okey, guys. Untuk dapatkan ni, boleh terus ke... Pantang. KC tu, ni? KC tu.
KC Tune Racing boleh dapat antaya sprint ni, okay? V rubber, okay? Okay. Okay, jadi terbaik, semoga berjaya. Okay. Mana-mana rancak berpahala. Okay. Terbaik, terbaik tu. Rakam dah dekat sikit. Ya, Bang Insom. Jaga diri dulu. Kita boleh buat dan play bila masukkan dia ke dalam kedalam. Kita boleh buat dan play bila masukkan dia ke dalam kedalam. Kita boleh buat dan play bila masukkan dia ke dalam kedalam. Okey guys, ini adalah meran motor eh. Setakat KCDT baca secondary yang terpadu ni. Meran motor eh. Meran motor. Okey, motor setakat yang terpadu eh. Okey. Motor meran semua pergi. Baik. Okey, semua berjaya. Ni tim apa bang? Tim apa? Tim apa? Tim nama. Tim apa nama? Kekoli. Kekoli. Daripada mana? Dungung. Dungung. Ah, okay, terbaik. Okey guys, untuk dapat barang-barang boleh datang sini eh. Okey guys, tu abang idola meran. Meran motor. Meran motor eh. Okey, untuk dapat barang-barang sahabat boleh datang sini eh. Okey, ada barang tuan. Jadi datang sini. Okey, dapatkan di meran motor eh. Dapatkan di meran motor untuk dapatkan barang-barang yang padu eh, remala yang ada. Okay, jadi ni abang-abang dulu lah. Okay. Terbaik. Okay, atain lah ni pada motor. Okay, ni ESR eh. ESR motor yang kita tengok tadi tu. Naik lori ni lah. Okey, siapa yang tengok kat TikTok, ni lah. Naik lori abang idola. Okey. Sekarang ni. Kita nak kembali Oh, idola. Terbaik, yes ah. Satu, dua, tiga. Oh, terbaik. Viral TikTok. Ah, lori. Okey, terbaik. Padu kau. Yes, terpadu pergi. Wei, terbaik. Okey. Semoga Yes terus maju. Dan anak-anak abang idola Toke Yes menjadi anak yang soleh, soleha. Okey, amin. Okay.
Okey ah. Okey. Boleh boleh. Yang ni motor siapa bang? Ini motor apa? Tim sebelah ni. Kita ada dua tim, satu JST. Satu JST. JST Project, satu lagi CD Garage. CD Garage. Yeah. CD Garage dalam pelis kan? Johor. Johor ada dua kan? Ada satu pelis atau Johor? Tak, dua-dua Johor. Dua-dua Johor. CD Garage. Aduh kan? CD Garage. Oh, owner dia tu. Yeah. Owner. Jom, tak nampak. Jom, di. Ada speaker baru. Ah, boleh, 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 boleh. Oh, ada stiker cantik. Cantik. Empat lagi dia. Ganas, ganas. DJ Abi. Di zaman-zaman edan, belum dilamar sudah sekamar.